Gini jang. Eh mai. Ini galang netnya. Eh. Tuntutan. Tuntutan di. Eh. Mak rangking di situ. Nah. Satu. Eh, tahu. Mai. Satu. Nih, satu. Nih. Satu, dua, tiga. Empat. Lima. Lima. Enam. Nih. Betah lo bensin, nak. Dua. Tiga. Enam. Empat. Sembilan. Tiga belas. Tiga belas. Tiga belas. Tiga belas. Satu, dua, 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 tiga, dua, empat, dua, lima, dua, enam. Dua, enam. Oke, semuanya menang nih. Yuk, baru lagi ulang lagi.